Christmas. So Iena pilih tema colour merah. Nanti korang tengok hasilnya macam mana. Iena dah siap pakai foundation dengan lukis kuning sebab nak jimatkan masa. Untuk first colour, Iena pakai Makeup Evolution. Iena pakai lipstick Lady Boss, kot Lady Boss daripada Breena Beauty. Iena buat eyeliner dekat bahagian mata. Colour yang sama juga. Pakai eyeliner untuk buat ni. Now Iena tinggal nak buat shading, contouring muka dengan lipstick saja. Untuk contouring Iena pakai colour yang ni. Ini. Eczema.
puas hati dengan video yang Iena buat ni. Iena buat simple je. Buat ni. Yang orang senang ni. Cuma yang kali ni, yang ni Iena buat besar. Tapi sama je cara Iena buat yang ni dengan atas. Bye, thank you. Jangan lupa untuk follow, like and comment dekat ataupun subscribe my YouTube channel. Okay, bye.